Okey, Dok. PRN baru-baru ni menyaksikan prestasi UMNO Barisan Nasional memang buruk buruk. Terburuk. So dan oleh kerana ini ada yang menyuruh presiden bertanggungjawab meletakkan jawatan. So adakah wajar presiden Zahid Hamid ini meletakkan jawatan dan menggantikan dengan orang lain macam Tok Mat? Dan adakah dengan Zahid digantikan ni UMNO akan kukuh? Okay, terima kasih. Kena bertenang. Soalan cepu mas macam ni kena bertenang. Saya dah bagi tahu hari tu, satu hari selepas keputusan, saya dah tulis dalam Facebook saya. Siapa nak ikut Facebook saya, baca Azam Rauzan. Saya kata, apa patut kita buat? Kita harus senyum, tutup mata dan bermuhasabah diri. Ini bab nak letak jawatan ni. Saya nak ingatkanlah, wahai orang Melayu, wahai ahli-ahli UMNO, wahai pemimpin-pemimpin UMNO. Mentaliti UMNO ni ada satu lah. UMNO masih relevan. Semua nak jadi presiden. Jalan mudah nak jadi presiden sebenarnya ialah bertanding. Dululah bertanding, lepas tu ni nak PRN, tak adalah pertandingan. Cara lain upah orang, suruh letak jawatan. Ingat ni batang pisang ke? Ingat ni pokok kelapa ke? Awak nak tebang-tebang suka-suka. Saya nak bagi sejarah UMNO kalau yang mana dah lupalah. Norman ni pun muda lagi, Norman Sapar tu, kita punya kawan tu. Saya kawan saya tengah buat PhD. Saya kata, Man, buatlah PhD, Man. Kau buat 10 PhD pun, kau setakat UMNO ni, PhD apa pun tak boleh kerana perasaan hasad dengki kuat. Saya tak kata pada orang Melayu, tapi kepada pemimpin dan akar umbi UMNO. Ini kena betulkan. Prestasi UMNO paling buruk. Dan saya rasa lepas ni tak boleh buruk lagi. Saya suka benda ni berlaku sebenarnya. Saya bersyukur Allah bagi benda ni berlaku. Kerana kalau tidak, orang kata saya syok sendiri. MKT rasa syok sendiri. Ketua Penerangan kata syok sendiri. Sikit-sikit retreat. Retreat. Kita akan buat introspektif. Study lah, apalah. Eh, brother, sampai bila nak buat town hall dengan nak buat retreat ni? Tak habis-habis duduk bersila dengan lantai tu. Apa keputusan dia? Sebab itu saya kata, nak pecat saya, pecatlah. Ada ku kisah. Tapi saya kena bercakap kerana saya sayangkan UMNO. Saya sayangkan institusi presiden. Ini saya nak cerita tentang letak jawatan ni lah. Saya zaman Pak Lang jadi Perdana Menteri 2004-2008. Saya satu penggal, Pak Lah pun satu penggal. Steady tak? Jangan ingat adun satu penggal ni cabuk. Jangan ingat Perdana Menteri satu penggal tu cabuk. Tak. Kawan-kawan saya yang mana baru jadi calon, minta maaf lah. Saya ramai beratus ada kawan-kawan calon adun. Tapi kawan-kawan bekas YB mantan tak ramai. It's not easy. I feel sorry for you all because UMNO sudah tercelah. Branding UMNO dah habis. Dan sekarang nak suruh letak jawatan. Letak jawatan. Apakah Zahid letak jawatan UMNO tiba-tiba jadi gemilang? Apakah Zahid letak jawatan UMNO boleh Kelantan boleh ditawan oleh Barisan Nasional dengan UMNO? Apakah Zahid letak jawatan besok pagi Kedah boleh dapat 33 kerusi? Atau 36 kerusi? Apakah kalau Zahid letak jawatan tiba-tiba Terengganu akan jadi milik Barisan Nasional? Brother, seingat baliklah ketika Pak Lah, kita hanya tak dapat 2/3 je parlimen. Itu midin tu. Jangan lupalah, depan saya, dekat Pempek. Kami mahu Pak Lah turun. Kami mahu ada peralihan kuasa. Kerana apa engkau nak naik? Inilah masalah ketam Melayu dengan ketam lain dalam UMNO. Sikit-sikit nak letak jawatan. Tuan-tuan, okey, saya terima. Zahid dia antara satu sebab.
Dan banyak-banyak lagi sebab, bukan hanya Zahid. Apa, baik sangat ke yang lain-lain? Baik sangat ke yang di luar tu? Baik sangat ke KJ yang hari-hari mencucuk, menghentam parti kesayangan dia? Konon nak keluar sekejap, keluar selamanya. Kalau besok KJ diterima, saya yang akan keluar. I take my words. Tapi bagi saya, ketika Pak Lah hanya dapat pencapaian kurang 2/3 disuruh letak jawatan. Pak Lah ni ialah anggur letak jawatan sampai dia kata sebelum last dia nak turun. Midin, saya maafkan awak. Orang Melayu tepuk tangan. Ahli UMNO tepuk tangan. Kerana apa? Ha, ada hulu balang baru nak naik ni. Nak soru. PRU 14. Najib dapat 79 kerusi. KJ yang suruh letak jawatan. Yang belakang ni, baling batu sembunyi tangan, baling tai sembunyi tong. Saya tak nak cakap siapalah. Orang Johor bangga lah tu. Dah Najib, saya dengan jiwa besar letak jawatan. Apa jadah nak letak jawatan? You are the president, man. Kita tidak boleh lari daripada kapal perang. Kalau sebagai kapten, Zahid tidak boleh katakan Titanic nak tenggelam. Dia harus tenggelam bersama Titanic, bersama UMNO. Itu baru pahlawan. Ini nak tarik, sukalah. Bagi saya tak ada. Dan sekarang tiba pula musim Zahid. Saya ingat dah berapa puluh kali nak suruh letak jawatan. Tapi besok jumput, cium tangan juga. Minta projek juga. Minta duit juga. Inilah bagi saya roh UMNO kena bangkit dan introspektif pada diri. Muhasabah diri. Fikir balik-balik, tutup mata. Saya nak bagi tahu. Bukan saya tak tahu pun. Yang buat-buat buta ni UMNO, kerana UMNO bangga dengan angka. Bangga. Ahli terbesar. Saya cakap, UMNO juara kain samping. Kalau buat pau tu, kain samping berpuluh ribu, beratus gambar. Balik rumah, satu posting pun tak ada. Makan tadi tengah hari bersama yang berhormat Adun Calon. Macam mana nak hidup? Yang report ni lah yang bodoh macam saya ni. Tapi saya buat ni bukan kerana saya bodoh. Saya sayangkan parti. Saya ada iltizam dan keazaman untuk mempertahankan sebagai bekas YB. Ceritalah. Satu Malaysia cari bekas YB. Adalah 2-3 orang. Satu lagi nama Tuan Rozan, tak silap saya. Bekas speaker. Hari siang malam subuh tahajud semua dia bagi tahu, nak bagi mengingatkan rakyat. Yang lain buat apa? Lepas tu mengutuk. Ni pegang jawatan ni, ketua perangan bahagian, tapi mengutuk, letak jawatan lah. I don't care. You sebagai ketua cawangan, apa, pengerusi tetap cawangan, you suruh orang letak jawatan. What the hell is happening to UMNO? Tadi saya sentuh juga, MKT tu ada lagi ke? Kalau saya ni MKT, okey lah juga. Mana pergi suara-suara MKT? Mana pergi Azalina, ketua perangan Malaysia? Mana dia? Habis ditaji, dicerca, dihina. Saya ngakulah sahabat saya lah. Tapi taklah baik sangat pun dengan Datuk Zahid. Tapi dia presiden saya. Kalau satu hari KJ ke Hisham ke jadi presiden, saya akan pertahankan. But if you do wrong, saya akan pastikan anda turun. Mengelalui saluran-saluran. Ini nak suruh Facebook lah, nak suruh apalah. Setakat ketua wanita cawangan, ketua bahagian ataupun ketua wanita sekalipun, UMNO adalah satu parti yang berpelbagai berstruktur. Kita ada buku pelbagaian. Nak buat, buatlah. Buatlah. Kita ada 199 ketua bahagian, buatlah. Buat pikat, piket. Apa? Piket. Buat. Buat EGM. Kalau nak buat, gunakan saluranlah. Ini belum ada apa-apa nak suruh letak jawatan. Kita dah jadi sebahagian daripada, saya minta maaf lah, saya guna kambing-kambing yang telah dibayar oleh pengkhianat-pengkhianat UMNO. Betul. Zahid tidak maksum. Dia ada kesilapan, ada strateginya. Tapi apakah orang-orang macam Noh Omar, Anwar, Musa tu semua tak ada kesilapan? Saya pun heran juga. Kenapa senyap? Mana judiciary reform yang telah diagung-agungkan oleh PMX? Nah, ini pun kena betulkan juga ni. Perdana Menteri kita ni, kurangkanlah sikitlah berretorik, bercakap-cakap tu. Kita nak action. Masuklah pejabat tu. Jangan tak masuk pejabat pula.
ramai dah pertikai kan. So bagi saya, proses yang berlaku, kedudukan, keputusan yang berlaku ini adalah satu kebaikan kerana asimilasi di antara PH dan BN ini mendapat feedback daripada rakyat. Walau bagaimanapun saya cakap, kita ucapkan tahniah. Tak buruk sangat pun PHBN ni. Referendum, kalau nak kira referendum pun dah berjaya dah. Tak adalah buruk sangat pun. Tapi ahli UMNO kena faham. Jangan bangga. Saya guna perkataan bangsat. Saya tak tuduh. Tapi yang mendengar, kalau anda ahli UMNO, anda pegang jawatan dalam bahagian, anda pegang jawatan dalam jawangan yang berangkat sumpah dan mengkhianati parti dengan menyokong PN, you will get it. Anda buat, anda kena terima. Ini masalah pokok UMNO. Saya tak payah sebutlah, berpuluh dah. Mereka tak sayang UMNO. Mereka, UMNO adalah untuk mereka dapat. Lepas dapat, dia buang, dia tong sampahkan, dia hina. Termasuk Mahidin sendiri, termasuk Hamzah sendiri. Sama lah semua, 2x5. Dan banyak lagi dalam UMNO sekarang. Di Johor banyak lagi tu. Ketua-ketua bahagian tu, jangan nak belagak lah depan saya. I handle Selangor, Johor tu dah 35 tahun sejak zaman Tan Sri Ghani Osman. Awak semua belum ada jawatan lagi tu. Saya dah kenal sekali sekilas kambing dalam sungai, kita tahu jantan betina. So bagi saya, relax, tarik nafas, muhasabah diri. Dato' Zahid, teruskan, finish your term, settle di peringkat atasan dan turun ke bawah. Inilah masanya turun ke bawah. Jangan turun ke bawah tu MKT, MKT tu. Saya ingat lagi seorang hamba Allah, saya nak sebut nama pun tak tahan lah, tapi rasa macam nak sebut dah. Hari-hari dia keluar, tiap-tiap malam dia keluar. Dia tegur saya, dia peluk saya bila tahu. Dia datang ke pulai nak bertanding apa MKT. Lepas tu siapa lagi kita? Adun cabuk. Bagi saya senang je, kita kena jujur pada diri kita. Yang namakan perjuangan itu adalah perjuangan. Bukan budayanya kita ahli UMNO, kita berhak nak sokong Perikatan Nasional. Dan saya heran kenapa UMNO tak buang anai-anai dalam UMNO ini. Nak buang 100 ribu pun tak apa, daripada mereka menjadi anai-anai dan barah kepada UMNO. Terima kasih.